Assalamualaikum. Welcome to my class, E-Class English Year 5. Alright, before I start my class, please like this video and please don't forget to subscribe, okay? Thank you. Alright, let's start our class. Alright guys, last class, I already give you a video, right? Saya bagi awak video pasal apa? Sabah and Sarawak. So now, we will continue our topic on fascinating Sabah and Sarawak. Okay, for today, we will do a reading. So, I want you guys open your textbook, page 74. Here we are. Okay, kat buku surat ni awak ada nampak satu brosur pasal negeri Sabah di bawah-bawah bayu. Alright, so we read from the top to the bottom. Alright, let's read. The purpose of 5B study are organizing a trip to Sabah for the coming school holiday. They are looking at a brochure about the places of interest in Sabah. Okay, dekat sini. Siapa nak pergi Sabah ni, class? Yes, belajar 5B study. Diorang nak pergi bila? Diorang nak pergi the coming school holiday. Jadi sekolah yang akan dah datang. That's why diorang check brochure untuk tahu places of interest in Sabah. Tempat-tempat menarik Sabah. Okay, look at the brochure. Okay, we read. Okay, we read, okay? Welcome to Sabah. Selamat datang ke Sabah. Situated in the island of Borneo, Sabah has a beautiful Amazon rainforest and beautiful islands. The capital of Sabah, Kota Kinabalu, offers adventures such as diving, river cruising, mountain climbing, water rafting and caving. Okay, dekat this paragraph, awak nampakkan ada nama-nama aktiviti yang ditawarkan di Sabah. So, such as diving, river cruising, mountain climbing, water rafting and caving. So, saya nak you guys open your dictionary or you may search in Google maksud-maksud nama aktiviti ni, okay? Saya nak awak usaha sendiri untuk fahamkan. Okay, now, we go to the places of interest. There are three places. So, we go to first. Let's go to the Mount Kinabalu. Mount Kinabalu is the highest mountain in Malaysia. It stands over 4,000 meters tall. This mountain is also a World Heritage Site. The dense jungles contain species of flora and fauna that are protected. It is a perfect spot for mountain climbing, sightseeing and camping. Okay, this paragraph pun ada nama aktiviti yang awak kena cari sendiri maksud dia, iaitu mountain climbing, sightseeing and camping. Okay, maksud eh. Okay, this paragraph, you guys nampak tak perkataan highest? Okay, highest from the word height yang bermaksud tinggi. So, the highest bermaksud paling tinggi. That's mean Mount Kinabalu adalah gunung paling tinggi di Malaysia dengan ketinggian over melebihi 4,000 meters tall. Sangat tinggi tau. Okay, jelas? Okay, now we go to the next place in Sabah, which is Sipadan Island. This is a beautiful island, which is a perfect gateway. Tourists can look at turtles and coral reefs when snorkeling, swimming or diving. There are 3,000 species of fish among the colorful coral species. Wow, bestnya. Okay, Sipadan Island ni adalah pulau antara pulau tercantik di dunia. Alright, so dekat this pulau, okay, antara aktiviti yang ditawarkan adalah you can look at the turtles. Awak boleh tengok penyu ataupun coral reef. Apa coral reef? Terumbu karang. Okay, waktu bila awak boleh tengok terumbu karang ni? Yes, bila awak snorkeling, diving and swimming. Bukan tu je tau, dekat sini juga there are 3,000 species of fish. Maksud 3,000? 3,000 species ikan dekat Sipadan Island yang awak boleh tengok. Okay, best kan? Okay, now we go to the next place, which is Sepilu Orang Utan Sanctuary. Okay guys, I'm a sanctuary. Okay, so tak tahu kan? Kalau tak tahu, please open the dictionary, okay? Yes, let's continue our reading. It is the largest orangutan sanctuary in the world. Don't miss the daily feeding of the orangutans. You can also see different types of birds flying over the trees in the sanctuary. Go bird watching and explore a variety of wild plants. Okay, dekat tempat ni pula. Okay, sebelum tu, tengok apa tak perkataan largest. Largest adalah dari perkataan large. Large bermaksud besar. So, largest adalah paling besar. So, Malaysia antara negara mempunyai sanctuary terbesar di dunia. Hebat kan Malaysia? Alright, so dekat sanctuary ni, awak ada aktiviti yang boleh buat antaranya feeding
of the orang U dan bagi makan orang U kan, ataupun you see different types of birds flying over the trees. Awak nampak macam-macam jenis species burung terbang dekat sweater ni. Yang tak pernah nampak, awak tak pernah nampak ke, pernah nampak ke, awak nampak-nampak dekat sweater ni, okay? Selain itu, awak boleh explore a variety of wild plants. Awak boleh nampak berbagai jenis hidup tumbuhan ni dia seperti mana dekat video yang awak tengok kelas yang lepas. Okay, so how to getting there? Macam mana nak pergi tempat-tempat ni? Okay, first you have to land in Kota Kinabalu International Airport. Awak kena mendarat di dekat Kota Kinabalu Airport. Nak pergi Sabah, Sarawak, awak kena naik kapal terbang tau. Tak boleh naik sampan, tak sampai. Sampai tapi lambat lah. So, after sampai airport, awak boleh rely on good public transport dekat sana. Ataupun awak sewa kereta ke, drive sendiri ke, ataupun apa-apalah kat sana dah kena kemudahan. Okay, so you can use contact dekat nak pergi sana. Kat sana ada terus dekat portion ni nombor yang kita boleh call, which at 6088212121. Itu nombor Sabah Tourism Board. Ataupun you can cari more information on this website www.tourismmalaysia.gov.my. Ataupun kalau awak ada segala persoalan, awak boleh you make email on this email inquiries@tourism.gov.my. So that's all for Russia. Okay, clear? Kalau tak clear, awak try ulang balik video sampai faham. So kalau ada word yang awak tak jelas, apa yang perlu buat awak tahu kan, awak kena buka kamus dalam belajar bahasa Inggeris, kena rajin buka kamus. Okay, okay, now after finish reading this brochure, you have to answer this question in your textbook page 75. Okay, saya jawab semua soalan ni dalam buku masing-masing. Kalau awak dah faham brochure, mesti awak boleh jawab soalan-soalan ni. Senang-soalan-senang. Semua jawapan ada dekat brochure. Okay, sulis salih kemas-kemas dalam buku masing-masing. Then, sebelum hantar kat saya, please check your answer, okay? Dan jawapan betul baru hantar kat saya. Okay, so this is for task 2. Okay, jelas? Okay, so for task 2, dia jawab soalan. But for task 1, awak belum lengkap lagi tau. So, untuk lengkapkan task 1, awak kena buat ni. Iaitu for task 1, awak kena drop your comment below like this. Awak kena letak komen dekat bawah video ni. Seperti ini saya bagi contoh. Ialah, Alhamdulillah, Najah is. Dan tapi Najah tu tukar nama awak sendiri, okay? So, I think that's all for today, for our class today. So, I want to say to you guys, thank you, okay, for watching this video. And also, I want to wish everyone who watching this video all the best for the task 2, okay? All the best. Bye.